وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا وارزقنا رزقا حلالا كثيرا واسعا يا أرحم الراحمين اللهم إنا قد استودعناك بما علمتناه فاردره إلينا عند حاجتنا إليه ولا تنسنا يا رب العالمين اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل وأكرمنا بنور العلم وأحسن أخلاقنا بنور الحلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد <applause> Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan taufik hidayahnya dapat sama-sama kita menunaikan solat maghrib secara berjemaah. Insya-Allah kita akan sambung kembali kuliah kita. Sebelum itu kita mulakan dahulu dengan bacaan al-asmaul husna untuk kita mendapat keberkatan daripada nama-nama Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. نسالك يا من هو الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاه العليم القابض الباسط الخ في الرافع المعز المذل السميع البصير الحكام العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الظاهر الباطن الوالي تعالى البر التواب قيم العفو رؤوف المالك الملك ذو الجلال والاكرام المقصيت الجامع الغني المغني الماني الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث رشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على اسعد المخلوقات سيدنا وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna lillahi tis'atan wa tis'in asman man ahsaha dakhala al-jannah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa taala itu ada 99 nama man ahsaha dakhala al-jannah barang siapa yang membilangnya dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala insyaallah amin InsyaAllah malam ni kita akan sambung surah yang baru Surah Ar-Rum Daripada ayat pertama sampai ayat yang ke-10 A'udhu billahi minas syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Ghulibatir Rum في ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الامر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن اكثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياه الدنيا وهم عن الاخره هم غافلون أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون اولم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبه الذين من قبلهم كانوا اشد منهم قوه واثاروا الارض وعمروها اكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين اساءوا السوء ان كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim Surah Ar-Rum makkiyah diturunkan di Makkah. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Allahu a'lamu bi muradihi. Semua mukadimah surah ni kita tak tahu makna dia. Wallahu alam. Ghulibatir Rum dikalahkan tentera Rom fi annal ardi yang berhampiran dengan lokasi negara Rom fi adnal ard dengan makna yang berhampiran dengan muka bumi makna dia berhampiran dengan kawasan Rom diorang kalah tu dekat sepadan sepadan negara diorang wahum dan mereka tentera Rom ini min ba'di ghalabihim setelah mereka dikalahkan satu hari nanti sayaghlibun mereka pula akan mengalahkan tentera Parsi. Ini cerita dulu peperangan antara Rom dan Parsi. Okey. Sebab turun ayat ni dikata Nazalat hadhil ayatu hina ghalaba Sabur malikul Furs ala bilad Syam wa ma walaha min biladil jazirah wa aqasi biladir Rum fa attara malik hatta al ila al-konstantiniyah diturunkan ayat ini apabila raja parsi bernama sabur menguasai negara syam dan sekelilingnya dan juga uh, semenanjung -semen, semenanjung semenanjung syam dan juga sempadan-sempadan negara rom fa menyebabkan raja hercules raja rom berundur-berundur sampai ke Konstantinia, turki wahasarahu mudatan tawilah dan di situlah raja rom dikepung summa adati daulatu li heracla kama sayati kemudian akhirnya allah taala memberikan kemenangan kembali kepada raja hercules kita akan dengar ceritanya secara detail nanti dia kata dekat sini tuan-tuan An -tuan. Abdullah Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qaal Kana Farisun <tosrite> kana Farisu zahiran 'ala Rum Adalah tentera Parsi ini mengalahkan tentera Rom Wakil al Mushrikun yuhibuna antal zharafaris ala rum dan orang Mushrik Makkah dia orang suka kalau tentera Rom ini dikalahkan oleh tentera Parsi. Sebab apa? Sebab Parsi ini dia sembah api, dia sama geng dengan Quraisy Mekah yang besin sembah berhala, tak Pekong kong punya kepala. Jadi uh, tentera Parsi dengan orang Quraisy Mekah ni geng-geng wasani, geng-geng sembah berhala, sembah planet, tak apa-apa benda lah dia sembah semuanya. Manakala Rom, Ahlul Kitab, Nasara, Kristian yang ada kitab Injil. Maka dia orang ada persamaan dengan orang Islam. Orang Islam ada Al-Quran, dia orang ada kitab Injil. Ada persamaan. Mereka ni ahlul kitab. Kita sedia maklum ahli kitab dengan kita ni, kita boleh makan sembelihan mereka. Kalau ada ahli kitab ajak beraya, pergi rumah dia. ada ke ahli kitab kat negara kita ni mana ada? Kan, eh, dia nak kabur ahli kitab dekat overseas sanalah. Kan, dia ajak Uh, makan lemang ke makan rendang ayam pergi makan tak ada masalah dengan syarat kau confirm dia betul-betul ahlul kitab lepas tu kita boleh kahwin dengan ahlul kitab ada persamaan lah kita dengan ahlul kitab ni jadi orang Quraisy dia sokong Parsi manakala orang Islam ketika itu dia agak cenderung dengan orang-orang Rom ni jadi dia kata wa kana al-musyrikun yuhibbuna an tazhara Faris 'ala Rum orang musyrik Mekah suka sangat kalau Parsi mengalahkan Rom. Wa kana al-muslimun ada pula orang Islam yuhibbuna an tazhara Ar-Rum 'ala Faris. Orang Islam pula suka kalau Rom mengalahkan Parsi. Li'annahum ahlul kitab kerana orang-orang Rom merupakan ahlul kitab wahum aqrabu ila dinihim mereka agak hampir dengan Islam adalah orang kata reti dia panggil, dia panggil agama samawi agama langit falamma nazalat apabila Allah turunkan ayat alif lam mim ghalibatir rum dikalahkan rum fi adnal ardi berhampiran dengan muka bumi mana tempat dia orang dekat sempadan negara dia orang kalah mim ba'di wahum dan mereka orang rom ini mimba dighalabihim setelah mereka dikalahkan Mereka akan diberikan kemenangan makna ada round kedua peperangan Rom lawan Parsi Rom pula menang fi bidisinin bila tu nak menang Allah kata beberapa tahun kemudian mula-mula Rom kalah beberapa tahun kemudian Rom pula menang qalu lalu orang kafir Mekah kata dekat Abu Bakar Siddiq Ya Abu Bakrin Ina sahibaka yakul Wahai Abu Bakar Kawan kau Maknanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cakap Inna Ruma tazharu ala Faris fi bidu'i sinin Satu hari nanti Rum akan mengalahkan Parsi Fi bidu'i beberapa tahun Bila tu? Beberapa tahun tu Akan dikalahkan pula Parsi Betul ke? Sayyidina Abu Bakar kata, "Sadaq." Betul. Muhammad cakap memang betul. Qalu, maka geng-geng Quraisy ni tuan-tuan kata dekat Sayyidina Abu Bakar, "Wa ila an nuqamiraka." Okey. Kalau kau cakap satu hari nanti Rom akan mengalahkan Parsi, kita apa? Bertaruh. Hmm. apa dia dulu? Bermain bola apa? Betting, betting. Macam biasa buat ya. Kita betting. Kita bertaruh. Ha. Jadi masa itu kan Parsi menang. Parsi menang, menang, menang. Jadi bangga lah geng Quraish. Bila diorang bangga, orang Islam sedih je dekat muka. Allah kalah, kalah. Kalah. Walaupun Rom tu orang Kristian. Tapi di Ahlul Kitab ada persamaan lah. Sedih, sedih orang kata. Kan? Macam kita tengok bola lah. Payah sangat nak faham. Oh, lemah betul aku. Kan? Saudi lawan mana? Macam tu. Saudi lawan Iran Contoh kan Mesti kau sokong Saudi punya pasal Ahlu Sunnah Iran tu syiah Walaupun ada Wahabi dan sebagainya alang tak lah kau Yang penting kau Ahlu Sunnah Mana lawan Contoh nak kawannya macam tu Ataupun Portugal lawan Perancis Sokong mana? Sokong Portugal lah Pasal Portugal tu asal Burtukal Bahasa Arab <laughs> Ya yeah. Portugal Portugal eh Bukan Polterges Tuan tuan Asalnya Burtuqal Limau Asal nama negara tu Limau Ya yeah. Jadi Burtuqal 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 Portugal. Portugal Portugal jadi uh, Ya yeah. Jadi uh, Jadi negara tu asalnya negara Islam Akhirnya dapat ke Kristian Sampai sekarang habis Kan Itu, itu orang panggil apa Adalah kita punya sensitivity gitulah Lebih kurang bahasanya uh, Mana lagi Bola Mana lagi Haa uh, huh? Spain ah Spain kan Spanyol dulu negara Islam lawanlah mana-mana negara Sweden ke apa ke mesti kita ada kecenderungan macam tu uh, Jerman lawan Amerika kau sokong mana Aku sokong Jerman serius aku cakap sebab Jerman dia pernah ada hubungan baik dengan kerajaan Islam Osmaniyah satu ketiga dahulu Amerika jahat <laughs> Okeylah tuan-tuan ya gitulah bahasa mudahnya jadi takdir Allah menang Parsi perang Sahabat semua sedih. Maka Allah turunkan ayat. Allah kata dikalahkan Rom berhampiran dengan lokasi mereka. Mereka dikalahkan dan mereka satu hari nanti akan mengalahkan pula Parsi. Bila diturunkan ayat ini, orang kapi Mekah tahu. Orang kapi Mekah kata, betul ke Muhammad cakap begitu? Orang kata betul. Okey kalau macam tu kita betting, kita bertaruh. Fabayahu ala arba'i qala'is ila sab'i sinin al asabu walam yakun syai'un. Alih tuan-tuan. Kita bertaruh. Awak kata okay, setuju. Boleh bertaruh. Sebab masa ni judi belum diharamkan lagi. Kau ajar. Oh mak ni di dalil mengatakan boleh bertaruh ni ustaz. Ini apa masalah kita. Kalau tak, kau. Ini ayat makiyah bang. Makiyah maknanya tak ada hukum hakam lagi. Madaniyah besok baru ada hukum haram halal dan sebagainya. Ini mesti mula-mula dekat Mekah. Okey, kita betting berapa? Berapa bertaruh? Diorang nak bertaruh dengan sebanyak arba kala is. Kala is ni tuan-tuan unta yang boleh ditunggang sampai berumur 9 tahun. Mana unta ni kita boleh naik belakang dia umur setahun boleh naik dah. Kan? Umur 2 tahun pun dah dah balik dah orang kata. Binatang macam tu tak macam kita, kita 2 tahun berhenti pun. Dia ke pampers lagi. Kan sembilan tahun tak tahu benda lagi. Jadi unta ni umur setahun dua tahun dah kuat dah. Jadi dah boleh naik belakang dia. Jadi dia, kata kita betting dengan sembilan ekor unta. Okey kita tengok. Berapa tahun agak-agak engkau Rom akan menang? Fabayahu ala arba'i qala'is ila sab'i sinin. Dia bertaruh selama tujuh tahun. Kau tak percaya? Kau tunjuk, kau tunggu tujuh tahun lagi. Kau tengoklah Rom akan menang. Oh, kau jangan main-main. Takdir Allah, tunggu punya tunggu punya tunggu. tunggu. Fa as-sab'u wa shay'un. <coughs> Setelah berlalunya tujuh tahun, tak ada benda-benda. Tak ada dengan cerita. Mana tak ada perkembangan tentang tentera Rom. Fa farihal mus musyrikuna bidzalika wa 'ala al-muslimin menyebabkan orang musyrikin seronok orang Islam sedih fa dhukira zalika nabi sallallahu alaihi wasallam lalu sahabat pun tanya nabi ya rasulullah ni apa cerita ni dah tujuh tahun tak dengar cerita pun ro menang faqal maka nabi kata apa mabidu sinin indakum nabi kata cuba ingat balik Allah kata apa dalam Quran Allah kata wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun mereka Rom setelah dikalahkan mereka akan diberikan kemenangan berapa tahun fi bid'i sinin dalam beberapa tahun jadi nabi tanya dekat sahabat bid'un dalam bahasa arab berapa lama ha tanya perkataan bid'un lalu sahabat kata bid'un antara 3 tahun hingga 9 tahun maka apa kata nabi sallallahu alaihi wasallam izhab fazayidhum wazdada sanataini fil ajal jadi Nabi kata Jumpa balik orang yang nak betting dengan kau tu Kata ke dia Tambah lagi dua tahun Kita tunggu lagi dua tahun Sebab Bid'un Fi bid'i sini tu Antara tiga tahun hingga sembilan tahun Yang Nabi kata tujuh tahun kan Maknanya tambah lagi dua tahun Lapan sembilan Kau tak percaya kau tunggu sembilan tahun Kau tambah lagi dua tahun Kau tengoklah tak percaya Jadi Saya nak bakal lah Boleh jumpa Mamat ni yang yang betting dengan Sayyidina Abu Bakar dia kata apa tahu? Ha, macam pucat nampak takut takut burn lah tu. Awak kata apa barang burn? Ah, ha, dia kata kat sini ha dia ada tambah kat sini dia kata. Faqala unahibuka ashru qala ismi wa ashru qala isminka. Dia kata kat sini faqama. Okey. Ini adalah riwayat yang yang saya baca tadi eh. saya baca pula riwayat kat sini. Maka Sayyidina Abu Bakar kata qala fa ilayhi Ubay bin Khala fa qala ya Aba Fudail fa Abu Bakar anta akdzabu ya adu Allah dia kata tak menang pun Abu Bakar kata akan menang nanti Lalu kata Ubay bin Khalaf Ubay bin Khalaf ni yang bunuh Amr bin Yasir punya mak yang seksa siapa nama Bilal bin Rabah jahat dia ni Dia kata kau ni pembohong kau ni pembohong dia kata ke Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar kata apa? Anta akzab, kau lagi bapa bohong. Faqala unahibuka. Okey. Kita tambah lagi. Ashru qala'is. Kita tambah lagi tadi berapa ekor -kor? unta? Empat kan? Kita tambah lagi biar sepuluh ekor. Baik kau. Mana aku sepuluh ekor, kau sepuluh ekor. macam berani? Alright, tambah. Lalu dia kata kat sini, Fa in zaharat Rum ala Faris gharim tu wa in zaharat Faris gharim ta ila thalath sinin thumma jaa Abu Bakr ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hakada zakatu inma al bid'u ma bayna thalath ila tis'a fa zayadahu fil khatar wa ma dahu fil ajal fa kharaja Abu Bakr falaqiya ubayyan fa qala la anlaka nadimta fa qala la ta'al uzayiduka Okey eh jadi cerita ni dia ada kaitan tau macam tadi itulah jadi memulai di betting Tadi riwayat kata empat ekor Riwayat kedua 10 ekor betting Betting, betting, betting Sampai 7 tahun Tak ada berita Tak ada berita kemenangan Rom Lalu Nabi kata Tambah lagi 2 tahun Lalu tuan-tuan Saya nak bakal jumpa Ubay bin, Ka Ubay bin Khalaf Jangan tentu kau Ubay bin Khalaf Sahabat Nabi Ini Ubay bin Khalaf فزايده في الخطر وماده في الأجل فخرج أبو بكر فلقي أباي فقال لعلك نادمت هذه القصة أبو بكر جب أباي كتبه أباي قالت أمجّم تكوت إيه تكمنع بروم كم جلسات بيتين معك أباي قالت لا تعال أزايدك في الخطر وامادك في الأجل فاجعلها مئة قلو لمئة قلوب إلى تسع سنين قال قد فعلت Fadhaharati ala faris qabla zalika faghalabahumul muslimun. Senang cerita ini tuan-tuan. Habis dibuat betting sekali lagi. Berapa ekor tambah? Sampai seratus ekor. Sayyidina 100 seratus ekor. Ubay bin Khalaf pun seratus ekor. Ni berani mati ni. Ha. Kalau hilang ni muflis kau jangan main-main. Maka betullah janji Allah. Cukup sembilan tahun tuan-tuan. Dapat berita kemenangan Rom menentang tentera Parsi. Jadi tuan-tuan, janji Allah pasti berlaku. Caya tak percaya je. Okey, bila Sayyidina Bakar dah menang 100 ekor unta, dia buat apa tuan-tuan? Dia buat keduri ke? Tak. Nabi kata, sedekahkan unta tu. Dia pun sedekahkan. ya. Ha, yeah. Jadi kalau kita ada duit-duit syubhat ni, sedekah. Jangan diperam duit tu. Merosakkan harta kita nanti. Okey tuan-tuan. <coughs> itu dengan itu maksud tentera Rom akan diberikan kemenangan bi'i sinin beberapa tahun kemudian. Maknanya antara 3 tahun sehingga ada ulama kata 7 tahun, ada kata antara 3 hingga 9 tahun. <coughs> Okey, eh, dia ada cerita Wa min aghrabi hadhihi siyaqat okay, marahul Imam Sunayd bin Dawud fi tafsirih haythu qala hadatha al-Hajjaj an Abi Bakr bin Abdullah an ikrimata qala okey ni cerita dekat Parsi Kanat fi farisam ra'atun dekat negara Parsi tuan-tuan ada seorang perempuan la talidu illa al-muluk wal abdal ada seorang perempuan dekat Parsi ni satu ketika dahulu dia ni tak akan melahirkan baby Kecuali baby tu akan menjadi raja dan juga panglima. Anak-anak dia semua macam tu. Beranak-beranak jadi raja. Beranak-beranak jadi panglima perang. Ada talent lah orang kata. Keturunan hang-hang tuah macam tu lah. Fada'ah ha Satu hari Raja Parsi panggil dia. Faqalah. Ini uridu an aba'atha ila rum jaishan wa sta'mala rajulan min banik. Jadi perempuan ni ramai anak-anak dia yang terkenal, yang hebat. Orang pun tahu. Satu hari Raja Parsi panggil perempuan ini dia kata apa? Aku nak hantar anak engkau untuk menentang tentera Rom. Jadi berikan kepada aku anak engkau yang paling hebat, yang paling bagus. Apa kata perempuan ini? Fa'ashir yang alaiya. Kisra Raja Parsi kata beri nasihat kepada aku nak pilih yang macam mana. Ayuhum astamil mana satu anak kau yang aku nak hantar pergi bertemu dengan tentera Rom. Fakalat maka perempuan ni kata apa? Haza fulanun. Okey ni anak aku yang pertama. Wa huwa arwaghu min sa'labin. Anak aku yang sulung ni contohlah ya. Anak aku ni lebih pandai daripada musang. Ha dia kata. Mana musang tu kan dah pandai kan musang berbulu ayam. Jadi anak dia lagi pandai tuan-tuan. Musang kan pandai curi buah, Senyap-senyap dia rembat buah rumah kita. Jadi dia kata yang anak aku ni pandai macam musang. Lebih pandai daripada musang. Wa ahzar min saqar. Dan anak aku ni juga ahzar min saqar. Dia ni lebih berhati-hati daripada burung helang. Burung helang kan binatang paling berhati-hati. Dia boleh perhati belaka. Anak aku ni lagi teri daripada burung helang. Apa kan? Terbakar suspend tu lah. Wahada <laughs> Farukhan dan ini anak yang kedua nama Farukhan wahwa anfas bin Sinan. Anak aku yang nama Farukhan ni pula dia cekap laju pantas lebih daripada anak panah. Wahada Shah wahada Shahru Buraz. Yang ketiga anak dia nama Shahru Buraz. Wahwa ahlamu min kaza wa kaza Dan anak yang ketiga ni Nama Syah Buras ni Anak yang paling baik daripada dua orang ni Yang ni, yang ni lebih cerdik daripada musang Yang ni lebih laju daripada anak panah Yang ni yang paling baik Lalu apa kata Raja ni Fasara Fasta'amala Syah Buras Diorang pun ambil Syah ni Untuk berhadapan dengan tentera Rom fasara ila ru bi ahli faris fa dhahara alaihim fa qatalahum lalu diorang lawan lawan perang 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 menang tentera parsi wa kharraba madainahum wa qata'a zaitunahum dan mereka menghancurkan bandar-bandar Rom dan memotong pokok-pokok zaitun di sana. Jadi nak kabarnya tuan-tuan, orang Parsi ni daripada dulu pangai jahat rupanya dan menjahanamkan negara orang dan sekarang dia telah menghancurkan negara Syria. Dengan Parsi tu anak beranak di belaka. Itu yang paling baik tu. Yang nama Syah Buraz tu yang paling baik tu tuan-tuan. Tak tahulah kalau yang yang diambil yang perangai macam busang tu tak tahu dia buat macam mana. Dan kalau dia ambil yang lebih laju daripada anak panah tu tak tahu dia buat macam mana. Yang paling baik tu hancur negara roh buatnya. Qala Abu Bakar bin Abdullah fa hadatsat fa hadatsu bi al hadis ataa Ata'an Al-Khurasan faqala ma ra'aita bilad al-Sham. lalu diceritakan kau pernah tengok tak negara Syam sebab Syam ni dulu kan Syria ni dulu kan ditakluki oleh Rom lalu dia tanya kau pernah tengok tak negara Syam itulah qala ama innaka la ra'aita hal ra'aita al-mada'in allati khuribat Ata' Al-Khurasan kata kalau kau pergi negara Syam masa tu kau akan lihat bagaimana hancurnya negara tu wa zaitun alladhi quti'a dan pokok zaitun yang di yang dipotong yang dirosakkan fa ataitu syam ba'da zalika maka Abu Bakar bin Abdullah perawi cerita ni kata aku pun pergi ke negara Syam dan aku melihat kehancuran negara itu dengan orang-orang Parsi yes, tuan -tuan, ya tuan-tuan ya mana dari dulu pun dia orang dah hancurkan negara Syam dan hari ini dia orang hancurkan buat kali yang kedua ini anak beranak Parsi <coughs> Okay. Kala ikrimah. Lama an zaharat faris ala rum. Setelah Parsi mengalahkan tentera Rom. Jala Safarukhan yashrab huwa huwa syah rubut syah rubut buraz. Payah nak menyebut nama ni. Jadi tiga beradik ni kan yang jadi panglima ni. Farukhan seorang lagi tak ada nama. Yang ketiga nama Syahruburaz Buraz. Buraz dalam bahasa Arab dengan berak Buraz ni Najis binatang. Syahr, syahr, syahr bulan. Bulan berak Begitu lah. Atau lagi nama Syah, Syah ni. Nama yang makruh tau. Syah alam makruh nama ni tuan-tuan. Nabi kata tak elok pun nama Syahin Syah Hinsyah, makruh. Sebab nama-nama bermegah-megah. Ya. Yeah? Okey. Uh, bila tentera Parsi mengalahkan tentera Rom, maka tiga beradik ni, tentera Parsi ni, dia duduk dekat orang kata kemah dia oranglah. Kemah general-general ni, faqala li ashabihi. Maka aitu ka'ani jalisun ala sarir kisra. Dia kata apa kalau ikut kalau begitu ikut ginilah kemenangan kita. Aku rasa tak lama lagi aku ni, ni kata, Aku ni tak lama nanti akan duduk atas tiga sana raja Parsi bernama Kisra. Mana senang bahasa, besok tak lama, tak lama lagi aku akan rampas kuasa dan aku akan berkuasa atas Parsi. Ganti raja Kisra yang dah tua tu. Fabalarat Kisra. Benda yang dia cakap ni tuan-tuan, dengar ada seorang askar hantar report ke Raja Parsi tentang si Faruk ini berangan-angan nak rampas tahta kerajaan Kisra ni. SB tu hantar berita. Fakataba ila Shahru Buraz. Lalu Raja Kisra hantar surat kepada Shahru Buraz, adik-beradik kepada si Faruk ini. Dia ada tiga beradik kan? yang ketiga ni dia hantar surat ke dia. Dia kata apa? Apa kata Raja Parsi? Ataupun Raja Parsi nama bangsa dia, Kisra nama Raja tu. Ataupun Kisra ni gelaran kepada raja. Macam Fir'aun lah. Fir'aun maknanya dia apa? Fir'aun maknanya raja tuan-tuan. Bukan nama orang. Sebab tu Fir'aun ni dia ada ramai. Dia panggil Fara'inah. Fir'aun-Fir'aun. Fir Bukan seorang saja. Dia raja-raja-raja. Ramai. Apa kata... <coughs> uh, Kisra. Dia hantar surat kepada Syah Ruburaz. Dia kata... Iza ataka kitabi ilaya bi ra'si Faruhan Wahai Syahrul Buraz. Bila surat ini sampai kepada engkau. Aku nak engkau buat satu benda. Apa dia? Kau hantar kepala abang kau pada aku. Yang nama Faruhan tu. Yang berangan nak rampas tahta kerajaan Kisra. Hantar kepala abang kau dekat aku. Fakataba ilaihi. Syahrul Buraz ni tuan-tuan balas surat raja. Dia kata apa? Ayuhal Malik Inna kalan tajida mithla Farukhan Wahai Raja, wahai tuanku Kau takkan jumpa orang sehebat abang aku ni Farukhan Lahu nikaya tun wa Dia mempunyai strategi yang cukup licik Apabila bertemu dengan musuh Abang aku ni terror Fala taf'al Maka jangan Jangan keluarkan arahan ini Bunuh abang aku Biarkan dia hidup Lalu raja balas pula surat. Raja kata apa? Inna fiyya rijalun farisa khalafan minhun. Raja pasti kata, aku ada panglima yang lebih ramai, lebih hebat pada bangkau. Bunuh saja bangkau tu. Fa'ajala ilayah bi ra'sihi. Cepat hantar kepala bangkau pada aku. Pos laju. Faraja'ahu. Tapi Syah Ruburas tak nak buat juga. Dia pun cakap balik dengan raja. Balas, balas, balas surat, balas surat, balas surat. Faghadiba Kisra falam yujibhu. menjawabkan Raja Kisra marah. Wa ba'atha baridan ila ahli Faris. Dan raja pun hantar surat kepada penduduk Parsi dekat sana. Dia kata apa? Jadi, tuan -tuan, ini kad naza'tu ankum Syah Buraz. Wa sta'amaltu alaikum Farukhan. Jadi tuan-tuan masa ni Syah Moros tu kira jadi raja dekat situ lah. Raja dekat kawasan yang diorang menang tu. Jadi abang dia panglima biasa. Abang dia kata aku tak lama jadi panglima besar ni. Aku akan duduk dekat singgah sana si Kisra tu. Adik dia yang, yang bungsu kan. Sebab adik dia kan yang kalahkan Rom kan. Okey tuan-tuan. Jadi bila adik dia ni tak nak ikut cakap raja. Raja hantar surat kepada penduduk kawasan tu. Dia kata apa? Apabila datang surat aku ni kepada kamu Aku cabut jawatan Syah Burah tu Syah Muraz tu jangan jadi ketua kat, kat situ Dan aku lantik Farukha jadi ketua pulak dah Hak yang dia nak potong kepala tu ha, Yang tu biar dia ketua Suma dafa ilal barit sahifatan latifatan sahiratan faqalah Iza walia farukhan al-malika Wan qada lahu buhu fa'atihi hadihi dalam surat tu tuan-tuan yang dihantar tu pelantikan Faruhan dan arah Syah Buras letak jawatan ada diselit satu lagi surat apa kata surat tu raja kata dekat Faruhan wahai Faruhan bila surat ini sampai kepada kepada engkau maka hantar kepadaku kepala adik kau pula doh kepala siapa Syah Buras tu falamma qaraaha jadi abang dia pun dapat surat tu arahan potong kepala adik dia, dia pun bagi surat tu dekat adik dia. Eh, kau tengok ni. Raja kapal kata dekat kau. Dia baca, Raja arah supaya potong kepala. Qala, apa kata Syah Buras? Sam'an wa ta'atan. Aku dengar dan aku ta'at. Ha, punya bagusnya adik ni. Ha. Okey lah, tak apalah kerat pun kerat. Wa nadala ansari rihi. Dia pun turun daripada jawatan dia, serah dekat abang dia, Faruhan... Wadafa ilayhi tahifa qala ituni bi syah burath wadafa li yadhriba unqahu qala la ta'jal hatta aktub wasiyati dia baru ni sekarang aku dah jadi raja kat sini dan kisra arah supaya aku kerat kepala engkau dia pun panggil apa nama al gojo sedikan an nat'u apa benda tu tempat yang kalau potong kepala kepala tergolek maksud dah tu ha, macam besin lagi tu dan bawa pedang Smackdown punya Nak potong kepala adik dia Lalu apa adik dia kata Bang relax bang Sebenarnya Sebelum raja nak nak potong kepala aku Raja dah suruh aku potong kepala kau dulu Tapi aku dia tak sampai hati Kau abang aku Aku hantar surat dengan Raja tak Aku hantar sampai tiga kali. Kau boleh dapat satu surat kau nak potong kepala aku. Balaslah dulu tiga kali. Adik dia kata. Wa qala qulu raja'tu fika kisra. Aku bila setiap kali raja kata potong kepala, potong kepala, aku kata macam-macam abang bagus, abang terror, abang handsome. Abang nak potong kepala saya mudah, -mudah je. Wa anta arata an taktula nabiy kitabin wahid. Kau dapat sekali arahan tu nak potong kepala aku. Farad al-maliku ila akhi Shah Buraz wa kataba Shah Buraz ila Qaisar Malikur Rum. Lalu dia kata dekat abang dia, berikan aku waktu untuk aku uh, orang kata buat wasiat lah bagi beberapa hari untuk aku buat wasiat supaya kalau aku mati pun ialah harta aku banyak kan ada 2.6 bilion dan sebagainya nak bagi bagi okey abang ni kata okey dalam beberapa hari ni kau buat wasiat kau apa yang Syah Buras ni buat tuan-tuan dalam diam-diam dia pun keluar daripada kawasan yang dia orang menang ni dia jumpa dengan Kaisar Raja Rom. Ah, Lalu dia kata apa? Inna ilaika hajatun la tahmiluha al-bardu wa la as-suhuf fa alqini talqani illa fi khamsina rumiyan fa inni alqaka fi khamsina farisiyan. Dia kata dekat raja Kaisar, raja Rom ni. Dia hantarlah dia punya dia punya SB dia. Kita akan bertemu pada sekian-sekian hari di sekian tempat. Kau bawa 50 orang tentera dan aku akan bawa 50 orang 50 orang tentera. Kita akan bertemu faqbala qaisar fi 500000 rubuh qaisar ni tuan-tuan bila bila dapat surat tu dia bahasa tak sedap hati biar betul kena diperangkap jadi dia bukan bawa 50 orang dia bawa berapa 500000 500000 tentera <tuh tuh> bukan 50 orang tentera 500000 tentera waja'ala <tuh> yadaul uyun baina yadayhi fi at dan dia pasang SB dia nak pastikan betul ke Syah Buras nak jumpa dia dengan 50 orang tentera sahaja. Adik SB dia pun punya amal jadi orang kampung, pengembala kambing kan. Jalan, kutik-kutik sampah, sampah-sampah sampah, -sampah, -sampah tepi jalan. Jadi SB dia pun hantar maklumat. Betul tuanku yang Raja Syah Buras ini dia mula bergerak keluar daripada istana hanya dengan 50 orang tentera sahaja. Suma busitu alahuma wal taqaya fi qubbatin di bajin duriban lahuma ma'akuli wahri minuhuma sikin. Dia pun bertemu dekat satu kawasan. Ada kemah yang dia buat. Pertemuan rahsia. Dan setiap orang ni bawa pisau belaka. Maknanya Syah Buras bawa pisau dan juga uh, Kisra Kaisar. Kaisar pun bawa pisau juga. Fada'ya tarjuman bainahuma. Jadi dua-dua ni cakap tak faham. Yang Rom cakap orang putih. Yang si Mamat Parsi ni bahasa Parsi lah mana nak faham. Oe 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 -e, tak faham. Akhir bawa penterjemah. Penterjemah bahasa Parsi dan penterjemah bahasa Rom untuk faham apa benda nak cerita. Faqala Syah Buraz. Apa kata Syah Buraz kepada raja Rom ini? Inna allazi kharrabu madainaka ana wa akhi bikaidina wa shaja'atina. Untuk makluman tuan, yang menghancurkan negara tuan Syam dan sekelilingnya ialah aku. Akulah orangnya yang menghancurkan negara tuan dan abang aku. Nama apa tadi tu? Farukh Bukan Syarukh Khan. Farukh Khan. wa dengan tipu daya kami dan keberanian kami. Wa inna kisra hasadana tapi Raja Kisra dengki kepada kami ini semua politik kotor najis buruk belaka. Kan jadi tak nak tak nak kalah, tak nak tengok orang lebih pada dia. Semua nak pegang jawatan belaka. Tak nak hilang kedudukan kerusi tu. Wa inna kisra hasadana dan raja kami, raja Parsi dengki pada kami. Wa arada an, an yaqtula akhi, wa arada an aktula akhi fa abait. Dan disuruh aku ni bunuh abang aku tapi aku tak nak bunuh. Suma suma amara ahi ayak tulani. Kemudian abang aku pula diarahkan bunuh aku pula. Wa khala'nahu jami'an. Dan kami ni semua kena pecat belaka. Lalu dia kata apa dekat Kaisar Raja Rom ni Fanahnu nuqatiluhu ma'ak Kau bersetuju tak Kalau kita pakat Untuk bunuh Raja Parsi ni Raja Kisra ha, Berpaling tadah lah gitu apa kata Raja Kaisar, Raja Parit, Raja Rom ini? Qad asab tuma. Betul, aku setuju. Tuma asyara ahaduhuma ila sahibi anna sirah baina thnaini fa'idha jawadha thnaini fasha. Dan akhirnya mereka sepakat. Mereka akan buat kerjasama konspirasi untuk bunuh Raja Parsi. Dan makna tentera Parsi sendiri akan buat benda ini bunuh Raja Majlis mereka. Okey, setuju. Dan pastikan Rahsia kita ni jangan ada seorang pun tahu. Ha. Tapi masa masalah ni surah Ar-Rahmah pun dah tahu. <laughs> eh tuan-tuan, nak mengelakkan rahsia tu pecah, dia buat apa? Kan ada dua penterjemah tu kan? Dua-dua penterjemah kena bunuh rasa tu juga tuan-tuan. Dua-dua penterjemah kena bunuh belakang. Gila saset ni. Mati belakang penterjemah. Tak pasal-pasal penterjemah tu kena bunuh kau tahu faahlakallahu al-kisra waja'a al-khabar ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dek dia orang buat kerja akhirnya tuan-tuan raja kisra mati dibunuh oleh tentera dia sendiri dan Rom pun diberikan kemenangan maka berita ini sampai kepada rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu yang dimaksudkan fi bid'i sidid wa huwa bi ba'di ghalabihim sayaghlibun romp akan menang pula beberapa tahun kemudian maka apabila Menang ni Orang Islam pun seronok Ada dua riwayat Riwayat pertama mengatakan Kemenangan itu berlaku pada Tahun perjanjian Hudaybiyah Lebih kurang pada tahun 6 Hijrah Maknanya 6, 7, 8, 9 Makna uh, Kemenangan Parsi tu masa Nabi dekat Mekah 3 tahun sebelum Nabi Berhijrah ke Madinah Al-Munawarah Ya yeah. Setelah enam tahun dekat Madinah Dapat berita Rom berjaya mengalahkan Parsi Ketika Rasulullah SAW dalam peristiwa Hudaybiyah Okey Ada yang mengatakan Kemenangan itu dalam Perang Badar Lebih awal Maknanya Parsi menang lagi awal lagi pada permulaan Islam dulu Okey Dua pendapat ni mana yang betul Wallahu'alam masing-masing ada dalil yang mengatakan kemenangan ataupun kemenangan Rom itu pada tahun 6 ataupun pada perjanjian Hudaibiyah tuan-tuan. Dia kata dekat sini. Uh, Okey. Qala al-akharun. Balkana nasratu Rom ala Faris yaum Hudaibiyah. Qala ikrima wa zuri wa qatada wa gharu wahidin. Dia kata dekat sini. Okey. Ceritanya gini dia kata. Bi anna Qaisar. Satu hari Raja Rom tu Yang Kaisar tu kan Bernazar Lain azfarahullahu bi Kalau dia berjaya mengalahkan Raja Parsi Kisrah tu Layam syianna min himsa ila ilya Dia akan bernazar apa dia? Dia akan berjalan kaki Daripada Homs di Syria Ke Ilya, Palestine Jauh tu Dia ya, daripada Homs turun ke Palestin jalan kaki nazar pada Allah sebab kemenangan menentang Parsi. Maka ditadikan Allah menang sungguh. Rom menang. Dia pun bernazar tuan-tuan. Berjalan kaki daripada Homs, Syria tu, tempat Khalid bin Al-Walid. Sampailah ke Palestin ke Ilia. Sampai-sampai dekat situ. Wahuwa lazi. Ilya-Ilya. Wahuwa Baitul Maqdis. Di Ilia ketika itu Terletaknya Baitul Maqdis. Sekarang ni tuan-tuan Baitul Maqdis terletak dekat tempat yang nama Ilia. Kenapa dia nak buat macam tu? Bernazar syukran lillahi azza wa kerana apa ni nak bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Okey, fa faal dia pun buat dah menang Rome dia pun berjalan kaki daripada home, berjalan kaki sampai lah ke Ilya. Ada tengok National Geography baru ni. Orang pergi apa tu Himalaya. Gunung Himalaya kan. Ada dia jelah aja punya agama, agama bodoh aku tak faham. Dia punya nazar gila-gila ada -gila, dua tu. Dia turun daripada gunung Himalaya tu. Nak ke mana aku pun tak tahu. Dia, jat, dia jalan selangkah. Dia semayang, dia rukuk, dia sujud. Style dia lah. Lepas tu dia bangkit. Langkah lagi, rukuk, sujud. Ya Allah tak tahu berapa tahun sampai. Nak sampai ke kampung dia aku tak tahu berapa tahun sampai. Bagi kau jauh Himalaya tunggu tu kutu, tak. Kan itu dia punya agama dia lah. Kita tak disuruh pun macam tu. Sebab tu kalau ada orang bernazar nak pergi buat umrah jalan kaki, tak payahlah. <laughs> Bidah. Ya, yeah, tak elok. Sebab Allah dah bagi kapal terbang, naik kapal terbang. <laughs> Jangan ngada jalan kaki. Ya, yeah, tak disuruh buat kerja macam tu. Ada kemudahan guna kemudahan. Okey, jadi dia ni pun jalan kaki nazar. Falamma balagha Baitul Maqdis. Sampai-sampai dekat Ilya, dekat Baitul Maqdis. Lam yakhruj minhu. Dia berduduk duduk dekat situ lama. Hatta wafahu kitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampailah ditadikan Allah datang utusan Nabi ke Ilya. Ni kalau siapa ingat cerita ni saya pernah cerita dulu. Dia sampai surat ni dibawa oleh seorang sahabat bernama Dihyatul Kalbi radhiyallahu taala anhu. Kabar tahun 6 Hijrah, ataupun tahun tujuh Nabi hantar surat banyak tau dekat Raja Oman Raja Najasyi uh, dekat Ilya dekat Parsi semua macam-macam respon ya ada yang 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 layan yang tawakuf tapi yang paling kurang hajar Raja mana? ingat tak Raja mana yang paling kurang hajar? takkan lupa dah aku lemah betul lah takkan makan lemang sebatang dah hilang hafalan yang paling kurang hajar Raja Parsi lah Kisra Yazdujar. Dia koyak surat Nabi kan. Bila dia koyak surat Nabi, Nabi kata apa? Mazzakallahu mulkahu. Semoga Allah mengkoyak rabakan kerajaan dia. Betul. Hancur kerajaan dia. Sampai sekarang, dah tak ada dah kerajaan Parsi. Negara Parsi pun tak ada. Tinggal apa? Kucing Parsi je. Dengan kapet Parsi. Ya. Okey. Jadi tuan-tuan, uh, Kaisar ini masa dekat Ilya, dekat Betul Maqdis, Sampailah utusan Nabi pada tahun 6 atau tahun 6 tujuh hijrah bawa surat Nabi berdakwah arahan untuk kempen ataupun untuk dakwah raja-raja luar ini beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'atahu dihi li azim busra. Jadi lalu raja dekat Busra ambil surat ni hantar dekat Kaisar yang duduk dekat Baitul Maqdis falamma wasala ilaihi sa'ala man bisyam min al hijaz Ali bila surat tu dapat raja tu baca dia pun tanya dekat menteri-menteri dia siapa di kalangan kamu yang tahu ada orang Arab yang duduk kawasan Hijaz siapa kenal lalu dia kata kami kenal beberapa peniaga-peniaga Arab yang biasa berulang-alik daripada Syria ataupun Busra Busra ni tuan-tuan sepadan dengan Jordan lah tempat Nabi pergi berniaga masa umur Nabi berapa tahun tu ha? 4 tahun 5 tahun tu kan dengan pak cik Nabi tu kat situ. Jadi dia kata ada pedagang-pedagang Arab yang biasa berniaga beruang alik setahun sekali datang ke sini. Lalu apa kata Kaisar kau pergi hantar surat dekat orang Mekah panggil orang datang aku nak jumpa. Orang yang biasa datang ke sini panggil. Lalu dia pun pilih siapa dia? Abu Sufyan. Masa tu Abu Sufyan belum beriman lagi. Fa uhdirallahu Abu Sufyan Sakhr bin Harbin Al-Umawi fi jama'ati min kufar Quraisy wa kanu fi Gaza. Oh, kebetulan tuan-tuan masa tu dia orang dekat Gaza, dekat Palestin juga. Mana tengah berniaga. Faji'a bihim ilaihi fa jalasu bayna dibawa jumpa dengan raja Kaisar. Lalu apa kata raja? Cerita panjang kan dalam Sahih Bukhari tu dicerita. Antara soalan dia, raja kata, ini sa'ilun an hadza rajul fa in kadzaba fakadzibuhu raja kata aku akan tanya beberapa soalan tentang lelaki ini Mana tentang nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan Abu Sufyan ni kan ada kawan-kawan dia jadi raja kata aku akan tanya soalan kalau Abu Sufyan bohong gorang kawan-kawan buat isyarat cakap dia bohong cakap Ha, macam tu ke? Sebab kawan dia duduk kat belakang. Abu Sufyan kat depan. Raja akan tanya. Soalan pertama. Ha, kalau dia bohong cakap. Contohlah buat gini. Dia bohong. Okey. Lalu apa kata Raja Kaisar Ayukum akrabu nasabah bihaza rajul alladhi yaz'um annahu nabi. Di kalangan kamu ni orang orang Quraisy. Siapakah di kalangan kamu yang keturunannya hampir dengan keturunan Muhammad Nabi ini? Fakallah Abu Sufyan. Anah. Aku yang paling hampir. Aku anak beranak ada kena mengena dengan keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala li ashabihi wa ajlasa ini in sa'i. Okey, faqala Abu Sufyan. Fa wallahi laula an ya'thuru alayya al-kadhib lakadzabtu. Abu Sufyan kata kali ikut aku aku nak bohong je depan raja tapi tak yalah aku tak nak bohonglah aku cakap betul. Fa sa'alahu Hiraqlu an nasabi wa sifatihi. Hercules pun tanya Soalan dekat Abu Sufyan Tentang keturunan Nabi Sifat Nabi Dia pun ceritalah. cerita lah Cerita-cerita-cerita Soalan banyak tuan-tuan Lebih kurang ada 12 soalan Antara salah satu soalan Yang mengatakan Peristiwa ni berlaku dalam Perang Hudaybiyah Ni ceritanya Poinnya dekat sini Kau faham tak aku cerita apa Macam je aku tengok Dia kata Dalam banyak soalan Dia ada 12 soalan kan Salah satu soalan dia kata apa Dekat Abu Sufyan Fahal yagdir. Muhammad pernah tak mungkin janji? Pernah tak Muhammad ini langgar janji? Ada ke tidak? Abu Sufyan kata la. Wa nahnu minhu fi muddatin la nadhi ma huwa sanun fiha. Wa ya'ni bi dhalika al-hudna allati kanat qad waqa'a bain Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kufar Quraisy yawma ala wadi al bainahum saya tanya kurang pernah tak? Muhammad pernah tak mungkir janji? Apa kata Abu Sufyan? Muhammad tak pernah mungkir janji. Dan kami sekarang dengan Muhammad ada gencatan senjata selama 10 tahun yang kami buat pada Hudaybiyah. Ha, itu nak ceritanya kemenangan Rom itu berlaku lebih kurang pada tahun 6 ataupun 7 hijrah. Ya, kemenangan Rom menentang Parsi. Dan pendapat yang kedua mengatakan peperangan kemenangan Rom itu pada tahun kedua Hijri pada peperangan Badar. Okey tuan-tuan. Rom, Rom ni siapa tuan-tuan? Parsi-Parsi lah orang tahu Parsi ni. Daripada keturunan-keturunan raja-raja Parsi. Ammarum Rom, Fahum min sulalatil Is bin Ishaq bin Ibrahim. Romini ini daripada keturunan Al-Us bin Ishaq bin Ibrahim Wahub Abna Ammi Bani Israel Mereka merupakan sepupu sepapat lagi kita kata Dengan Nabi Yaakob alaihi salatu wassalam Wa kanu ala dinil Yunan Dan mereka dulu menganut agama Yunan Wal Yunan min sulalati Yafis bin Nun Yunan ni nama orang tuan-tuan Yunani ni pula daripada keturunan Yafith bin Nuh. Wa kanu ya'buduna al-kawakib sayyarat as dan mereka menyembah planet yang tujuh. Zuhal, Marikh, Pluto, semua-semua itulah. Wa humul ladzina asasu Dimashq dan mereka lah orang yang mengasaskan Damsyik. Mana lama dah Damsyik ni tuan-tuan? Daripada zaman keturunan Nabi Ishaq. Kalau ikutlah keturunan tu lama dah. Mereka yang mengasaskan Damsyik wa bana ma'badaha dan mereka yang membina rumah-rumah ibadat kat sana wa fihi maharib min jihati shimal. Fakana rum ala dirih ila ba'da ma ba'as al-masih bi nahwi min 300 sanah. Dan mereka kekal atas agama mereka sehinggalah zaman Nabi Isa alaihi salatu wasalam ikut bulat Nabi Isa dan mereka bertahan menganut agama Nabi Isa Menagam agama Islam selama 300 tahun. Wa min Malik Syam al-Jazirah dan di situlah lahirnya raja yang bernama Kaisar. Fa awwalu man dakhala fi din nasara dan Kaisar ini orang yang pertama masuk agama Kristian daripada raja-raja yang bernama Konstantin. Konstantin nama orang keluarnya Konstantinopel Konstantinia tu dan ibunya bernama Maryam Al-Hilania. Kana qad tanasarat qablahu, mak dia terlebih dahulu menganut agama Kristian dan kemudian diajak anak dia yang bernama uh, a ini masuk agama Kristian. Wa kana qabla zalika faelisofian dan Constantine ini ataupun Constantine ini asalnya seorang filosof, filosofian. falsafah. Apa ahli falsafah? Lepas tu masuk Kristian. Lepas tu bila masuk Kristian, dia bergaduh pula dengan ah aku nak baca pun tak faham ni. <laughs> dia bergaduh lah dengan dia punya pengikut-pengikut dia. Bila bergaduh, bergaduh, bergaduh tuan-tuan, dia kata dekat sini wa wada'u lahu Dia kata illa anahu ittafaqa min jama'atihim 318 uskufan yalu kustantin. Kustantin ini dia ada kumpulan dia dia ada seramai 318 uskuf. Uskuf ni ulama' lagi kita kata. Rahib-rahib dia yang tera-tera. Ada 318 orang. Fawadu'u li Konstantin al-aqidah. Lalu 300 ulama' Kristen ini mencipta akidah kustantin. Kristin lah. Tapi Kristian kustantin. Wahyalati usamunaha al-amanat al-kabirah. Dia panggil akidah ni panggil dengan panggilan apa? Amanah yang besar. Ha. Pekerjaan amanah tu. Ni amanah yang ni tuan-tuan. al-amanah al-kabirah. Dia menamakan akidah Konstantin itu amanah yang besar padahal innamahia al-khiyanatul haqirah. Mereka merupakan pengkhianat yang sebenar. pulak dah. Eh macam ada kena-kena je. <Suskusi> Korang faham tak cerita aku ni? Lambat faham tu. Ini mesti makan kuih samprit banyak sangat tuan-tuan. Fawadu lahul qawanin. Dia pun cipta agama dia orang. Maknanya dia orang ni dah tokok tambah agama asal yang diajar oleh Nabi Isa alaihi salatu wasalam. Siapa yang siapa yang mengasaskan Konstantin tu tuan-tuan dan 318 rahib-rahib tu cipta buat menu buat buat undang-undang dia sendiri. Wajak Okey, yaknu nak kutubul ahkam. Lalu diorang pun buat satu kitab Konon-konon kitab ni rujukkan mereka menghalalkan, mengharamkan wa ghayyaru dinal masih alaihi salatu wasalam dan mereka mengubah terus agama Nabi Isa alaihi salatu wasalam. Siapa punya kerja? Konstantin dan 318 uskuf dia tu. Dia punya rahib dia. Wa zadu fihi wa naqasu minhu wa abadu salib wa ahlul khinzir dan mereka lah orang mula-mula menyembah salib. Sebelum tu tak ada pun orang sebah salib. Wa ahalul khinzir dan mereka menghalalkan makan ba'alib bayar. Wa takhazu a'yadan minhu dan dia orang pun cipta hari perayaan dia orang. Wa ja'alulahul baba dan mereka lah yang mengasaskan baba lah pop. Bukan popcorn. Pop kan? Pop lah. Wa huwa kabiruhum. Maksudnya yang paling besar, imam paling besar, pop dia tu? Paul. Pop. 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 Oh, pop. Oh, sorry. Bukan-bukan. Pop. Pop tu lagu pop. Pop. <laughs> Sabar je dia. Popeye lain pula. Pop. Apa dia? Ah, pop. <laughs> dia lah yang mengasaskan pop tu wahwa kabiruhum. Thumma al-batarika, thumma al-matarina, thumma al-asaqifah, thumma al-qasaqisah. Oh, tak kerti aku nak menyebut. Ni, semua dia punya Tok Imam-Tok Imam Kristian. Wa betada'u ruh Dan diorang lah yang mula-mula menukuk tambah agama Nabi Isa. Dan mencipta ruh baniyata. Ruh apa dia tuan-tuan? Padri tak boleh kahwin. Nah, dia lah punya kepala. Konon-konon. Padahal belakang, kat belakang projek macam. Kan? Habis tu buat apa Pak Edah tu aku tanya kau. Takkan untuk kencing aja. Jadi ada steam dah buat datang apa? Bodoh sungguh. Wa bana lahum almul <tell> alkanais wal ma'abid. Diorang pun buat gereja, buat rumah-rumah berhala. Wa assasal madinatal mansubata ilaihi wa hiya al-Qustantiniyah. Dan mereka lah yang mengasaskan kota Qustantiniyah dekat Turki. Yukal idahu bana fi ayami isna ashara dikatakan di zaman dia dibina sebanyak 12,000 belas gereja. Wabana baita lahmin dan mereka bina baitul laham di Palestin dengan ada tiga mihrab. Kemudian lepas pada habis Kustantinia ni tuan-tuan muncul pula Mazhab Kristian seperti yang Kubia, dan kumpulan-kumpulan yang ramai. والغرض أنهم استمروا على النصرانية كلما هلك قيصر خلفه آخر بعده حتى كان آخرهم هيركلا أو هيركلس لalu bergantilah raja-raja Kristen yang last kali ialah هيركلس atau yang last kali degree. wakaramin okala irigal dan هيركلس ni yang paling cerdik, yang paling berani, yang paling berfikiran matang. Fatamalaka alaihim firyasa azima wa ubahatin kabira fa na'wa kuisra. Ha, zaman dia lah yang dini ni kalahkan Raja Parsi. Wa kanat mamlakatu awsa' min mamlakit qasar wa lahu riyasatul ajam wa hamakat furus. Okey tuan-tuan. Jadi gitulah sebagai sedikit ya, tentang asal-usul Rom ini. Sejarah mereka. Dan sedikit mukadimah tentang bagaimana Parsi menang melentang tentera Rom dan akhirnya Rom menang melentang Parsi dengan sebab uh, berlaku perebutan kuasa di kalangan kerajaan mereka, kerajaan Parsi InsyaAllah kita akan sambung lagi pada pertemuan akan datang itu baru ayat berapa tu? baru ayat Fi Isri tak habis lagi baru ayat yang ketiga InsyaAllah kita akan sambung ayat yang keempat pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bisawab. Macam mana biasa tuan-tuan, saya memerlukan bantuan. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim al 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw sabr. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul afa fa'fu 'anna ya karim. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam bis Tchau,